Terima kasih. Silakan Yang Mulia. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, terima kasih kepada uh, Datuk uh, yang dipertua uh, dewan dan terima kasih kepada YB Menteri uh, yang telah mengemukakan beberapa pindaan uh, seksen seksyen uh, di dalam RUU uh, yang membabitkan isu keselamatan nyawa manusia waktu berada di jalan raya. Ini adalah satu sikap yang sangat baik dan syabas saya ucapkan kerana dalam tempoh yang singkat kerajaan perikatan nasional berjaya membawa suatu perundangan yang tegas yang membuktikan komitmen yang tinggi yang dapat kita bagi jaminan kepada ...rakyat di dalam negara kita. Dalam isu ini, suka saya sebut... ...kita berkisah pada tiga aspek yang utama. Yang pertama, iaitu sebelum daripada berlakunya... ...kis pemandu mabuk. Dan yang keduanya, hukuman kepada pemandu mabuk. Dan yang ketiga, iaitu beberapa jalan penyelesaian yang perlu ada untuk kita menangani uh, isu yang besar ini. Isu yang pertama iaitu sebelum daripada berlakunya kes kemalangan. Suka saya cadangkan supaya uh, faktor pemandu uh, yang mabuk ini adanya kerjasama yang baik di antara Kementerian Pengangkutan dengan Kementerian-Kementerian yang lain termasuk uh, KPKT di mana isu penjualan arak ini adalah isu yang kalau kita nak sebut ini adalah kebebasan manusia ya hatta di dalam Islam pun Islam tidak pernah menghalang mana-mana agama yang lain untuk mereka minum arak. Islam tidak pernah menghalang. Cuma Islam menghalang penganut-penganut beragama Islam sahaja namun kaum yang lain ataupun agama yang lain ini kalau dibenarkan dalam agama mereka tapi tuan yang dipertua bidang pengajian saya hatta dalam pengajian di peringkat PhD pun saya belajar dalam perbandingan agama saya kira tidak ada agama sebenarnya yang membenarkan penganutnya untuk minum arak tidak ada agama agama buddha agama hindu agama-agama ini tidak membenarkan. Jadi saya rasa isu ini dia tidak jadi satu isu yang sensitif bagi agama lain daripada hmm, agama Islam. kecelahan sebab Penjelasan. yang itu yeah. satu kenyataan di uh, tidak tepat uh, agama lain uh, membenarkan minum arak tapi tidak memabukkan. Standard dia ialah jangan mabuk bukan tak boleh uh, uh, apa kata to taste ia berharap ya, diperbetulkan kenyataan. Ya, ya yang yang berhormat, ya, yang berhormat maksud tu agama mana? Uh, kita pun agama Buddha. Orang-orang Kristian semasa the Lord's Supper menggunakan uh, the red wine. Uh, masa uh, Nabi Isa pun Jesus masa mengamalkan the last Lord's Supper, the last supper mereka menggunakan red wine. Cuba so, yeah. ke saya dari gereja Methodist. Guna okay, saya faham. Ribigu, kita guna Ribena juice, uh, tapi uh, nak memperbetulkan kenyataan. Okay, okay, uh, thank you. Okay, uh, terima kasih kepada Beruas. Saya minta Beruas supaya dia mengkaji betul-betul fakta-fakta agama yang ada, uh, termasuk kalau dalam agama Kristian iaitu fakta sebelum daripada Kitab Injil ini dipesongkan ataupun diubah. Sebenarnya asal agama yang diturunkan termasuk agama Masihi Yang dibawa oleh Nabi Allah Isa AS. Mengharamkan apa jua bentuk arak termasuk minum yang sedikit. Yang disebut dalam kitab ini, ini bidang saya. Saya sebut ini bidang saya. Yang disebut <tuh -tuh. maka nakasiruhu haram faqaliluhu haram kaedah iaitu setiap benda yang kalau kita minum banyak dia memabukkan maka sedikit pun hukum dia haram itu tak boleh di dalam ha, termasuk di dalam agama Kristian dan begitu juga agama lain dan ini adalah suatu benda yang sangat baik dalam kehidupan manusia dia adalah satu perkara yang baik barangkali kalau yang berhormat berpegang dengan kitab yang telah dipesongkan itu barangkali itu ha, saya harap kebenaran. perkataan Asal seperti yang, yang pesong itu tak ini jangan digunakan Marilah kita kalau nak tahu tentang agama Kristian, agama Buddha, tanyalah mereka yang beragama Kristian, beragama Buddha. Janganlah tanya orang Islam. Kalau nak ajar, belajar dengan orang Islam, ya, ya yang tentang Islam, belajarlah dari orang Islam, bukan dari Kristian ke Buddha. Kerana dalam ya, bermak, masyarakat masmuk ini, ya, ya. Saya, saya harap ya, uh, saya yang harap uh, jangan perkara-perkara yang menimbulkan dinyatakan penjelasan. dalam dalam Yang uh, Berhormat boleh minta penjelasan. Ah, saya, saya, itulah saya penjelasan. saya nak buat uh, penjelasan. Ya, ya. ya. Yang Berhormat Pasir Putih dah jelaskan. Itu ya, jawapan saya, saya, saya bagi nanti pula Yang Berhormat Yang Berhormat boleh bercakap. Yang nak bahas, Yang Berhormat boleh betulkan. Tetapi But ini lantai dia Yang Berhormat. Betul, di bawah okay. perintah tetap tidak boleh mengeluarkan apa-apa. Tak boleh saya tak benarkan. Sila-sila duduk Yang Berhormat. Tak benarkan Yang Berhormat. Silakan. Minit. Saya, hmm. untuk maklumat yang berhormat, saya baca buku-buku yang dikarang oleh para pendeta Kristian. Bukan saya baca daripada buku-buku yang dikarang oleh orang Islam. Saya baca sumber yang asal. Dan ini adalah bidang pengajian saya dan saya sama sekali tidak berhasrat untuk memburukkan mana-mana agama. Kerana kalau ada agama yang membenarkan benda ini, bermakna mereka sendiri memburukkan agama mereka. Sebab arak ini adalah benda yang sangat tidak baik dalam kehidupan manusia. Dia boleh memabukkan, dia boleh macam-macam perkara ha, boleh berlaku ha, apabila berlakunya arak. Sebab itu saya minta pihak menteri supaya buat kerjasama dengan menteri-menteri yang lain. Ha, supaya penjualan arak biar betul-betul dikawal. Ha, biar betul-betul dikawal uh, Begitu juga dengan pusat-pusat hiburan yang liar Sebab hiburan ini naluri manusia Dalam Islam pun Allah tidak menghalang seseorang itu untuk berhibur Tetapi dia ada batas sempadan dia Kalaulah hiburan ini lebih daripada batas sempadan yang ada Maka akhirnya dia tidak jadi hiburan Tetapi dia jadi malapetaka Pusat-pusat hiburan yang liar yang dihidangkan dengan arak yang berlebihan yang diminum akhir sekali berlaku macam-macam perkara termasuk apabila mereka memandu mereka pandu dalam keadaan yang memabukkan jadi saya sangat bersetuju sebagaimana yang disebut oleh rakan saya daripada Tanjung Karang pusat-pusat hiburan yang liar ini kita test dia punya kandungan alkohol di dalam tubuh manusia tu waktu keluar daripada Pusat hiburan yang liar ini Kalau kita nak test waktu aksiden Ataupun lepas daripada aksiden Pergi hospital apa semua sekali Kemudian baru nak test Saya rasa ini ha, tidak menyelesaikan masalah Kalau covid kita boleh test setiap ha, Kedai dan seumpamanya kita boleh test Maka mengapa ha, kandungan arak ataupun alkohol ini Kita tak boleh ha, test Yang kedua iaitu yang menyentuh masalah hukuman Hukuman yang membabitkan pemandu yang mabuk ini, saya tidak nak komen. Ha, apabila disebut berapa tahun penjara, berapa puluh ribu yang didendakan, apa semua sekali. Kerana pemandu mabuk ini, jangan sekali-kali kita nak bela dia, tapi kita kena bela orang yang dizalimi. Iaitulah mangsa-mangsa yang dilanggar. Kenderaan-kenderaan ha? yang dilanggar. Sepatutnya kita fokus begitu. Jadi sebab itu kita jangan bela orang yang mabuk. Ha, orang yang mabuk ni biar dia mabuk dan macam mana hukuman sekalipun insya-Allah saya kira ahli-ahli parlimen ini boleh bersetuju apa jua hukuman yang dijatuhkan. Dan yang terakhir yang saya nak sebut iaitu yang ketiga berkenaan dengan program-program susulan untuk kita mengelak daripada berlakunya orang yang minum lebih daripada kadar dan orang Islam ini dia tidak dibenarkan walaupun sedikit tak dibenarkan yang bukan Islam ataupun ada juga kadang-kadang yang beragama Islam tapi mereka tak pegang dengan agama mereka mereka masih mabuk mereka ada saya tidak nafikan tapi jumlah mereka sangat sedikit jadi orang yang seumpama ini saya nak sarankan supaya adanya subjek di dalam sistem pendidikan negara kita ini yang menceritakan masalah keburukan alkohol ataupun arak dalam kalangan pelajar-pelajar itu lagi. Kita bentangkan kepada mereka dan begitu juga dengan kursus-kursus seperti waktu kita nak ambil lesen kenderaan. Biarlah disebut. na Nak lesen Mesti jangan minum arak begini-begini dan waktu memandu jangan ada yang dipengaruhi oleh alkohol. Jadi isu-isu yang seumpama ini saya kira sangat mustahak untuk kita selaraskan dalam negara dan saya ucap syabas kepada menteri yang bersungguh-sungguh untuk melihat jalan raya kita ini berada dalam keadaan yang baik dan masa tak mengizinkan saya ucap terima kasih kepada Datuk Yang dipertua Dewan sekian terima kasih. Yang